Mantap. Woi. Bruh. Meninggal ya. Pushuran sama tak kalau supporter? Itu tak, saya tak boleh buat lah kalau contoh. Untuk supporter saya tak adalah benefits untuk rank sama. Kalau klasik adalah boleh. Kita akan turtle. Telur. Oh, hilang bos. Meninggal bos semua bos. Pom. Double kill, triple kill. Mantap, menang geng. Itu lazat geng. Begitu enak ni. Apa kata buat atas dulu guys? Lepas tu kita buat ni terus. Ah, ini datang. Cho tak cho. Alamak, dia flip. Tak boleh. Kembali ke bawah pula. Bicara sikit pasal Hero Masha. Tak tahu lah. Kita ambil buff jap. Rasa siap aku semua bayar ke. Tak, saya dah pick record baru nampak. Oh, baru nampak komen yang kau suruh record. Sebab memang jangan fikir hero apa yang belum pakai. Dia oh record. Okay. Apa tak apa. Main santai je kan. Okay. Oi, alamak. Oh my god. Oi. Aduh. Diorang ni tak ada belas kesan ni. Kena hook dia sepak langsung meninggal. Start Facebook, pergi kat Facebook Gaming, buka balik ni. Cuba troll game pick Layla, lepas tu pick item tag. Baru boleh macam tu. Nanti kalah. Nah, kalah nak kena. Uish. Uish. Nak kena apa? Kesian lah kat orang lain kalau troll. Kalau pun sistem point mythic bukan senang ke nak naik point. Savage. Oh, tak boleh dah. Ada save geng. Okey. Eh. Betul tak mati. Kena hook dia. Okey, dapat kill. Dia nak kill je. Tiga tank tadi menang tak? Menang. Kalau benda orang tak ada belah kasihan juga. Standard lah tu. Dia nak cari dia punya chow. Ini dia. Oh, atas tu ada makanan geng. Tak payahlah, dah hilang. Hey. tak tahu. Last slot skin baru dah beli ke? Dah. Dah review dah tadi. Kimi better emblem apa? Boleh pakai emblem mesh, emblem jungle. Okay, kita push dulu. You destroy the turret. Turtle resurrecting soon. Leslie. Oh, hilang. Eh, tak ada jalan. Ada cushion guys. Balik dulu. Bye bye. Masih masuk lagi tu. Lagi guys.
Boleh dah. Arti je aku dapat assist je. Yeah. Arti dia boleh dapat assist. So kalau mana kalau ada team fight tu korang jauh, tekan je arti. Jadi dia dapat assist. Boleh kot. Alamak. Tak ada buff sekejap. Throw game pakai Layla item tank. Mana boleh, janganlah. Ulti ke enemy jadi buta guys. Kalau dengan team XP ke? Tak tahulah. Sekejap, tunggu dia datang kat sini. Ish. Mantap. Oi. Bruh. Meninggal. Okey, lepas tu kita buat. Kita nak buat ni lah, attack speed. Sedap sikit. Okey lah ini. Jangan late game. Tak apa, kita pun late game sebenarnya. Harker ni hero late game juga. So, walaupun diorang ada late game, kita pun lagi ada late game. Sekejap, sekejap, sekejap. Kita war dulu. War dulu guys. Alamak. Okay, boleh, boleh. Gushenya, gushenya. Alamak. Okay, see you, geng. Baik sambung lock jadi. Apa, boleh, boleh, boleh. Dapat dah. Solo kat mitik pun kadang-kadang sakit otak. Itulah, tak kisahlah solo tier apa. Tetap sakit otak guys. Cuma kalau pick dekat mitik ni okey lah sikit berbanding kau bawah. An enemy has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill. Okey, berani eh dia. Dia tak tahu Zylan Hacker ni 1 jam. Berani lagi dia nak hantam. Sekarang kita cari Leslie. Leslie dia sakit dah guys. Leslie dia guys. Sabar, sabar, sabar. Oop, tak boleh. Kita ambil stat dulu daripada minion. Lepas tu lagi kita lompat. Sabar, sabar, sabar. Aduh, gila cok tengok. Leslie nya sudah no medicine. Okay, tunggu timing. Timing load masuk, kita cari Leslie dia. Tapi petrify kita tak ada lah, tak boleh lah. Haa, okey. Oh, sedap ni. Ni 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 ni. Alah, Leslie dia lari bos. Weh, klik. Ui, game menipu lah. Franco tu, aduh guys. Semua pun pernah dari mitik. Eh, dari mitik pula, dari epic. Saya pun dari epic. Pernah melalui sangat epic. Okay. Okay, so kita buat ni lah. Saya nak buat full damage, malah nak buat defense. At least burst terus no medicine. Ah, ini. Wait, eh, eh. Okay, okay, boleh, boleh. Lagipun alah, tak tembus. Tu sepatutnya saya tak perlu apa petrify pun, just guna basic attack. Dah sakit dah tu. So, macam biasa lah. Bila lama tak pakai, dia kadang-kadang belacan. Relax lu. Bawah tu. Relax lu. Itu, itu, itu boleh tu. Hop. Okay, nice lah. Cushion.
Tower dua, tower dua. Sakit cok. Anjay. Tidur tu kan jaga. Boleh lah. Ni kena serius guys. Jangan, jangan, jangan. Saya pun kena item pun kena buat defense salah satu ni. Jangan late sangat. Boleh, boleh. Kita pun late. Kita dah dapat dua tower bawah tu guys. I will go top lane. Sebab lord ni dekat bawah. So kita speed, try speed kat atas. Bagi pancing yang kita boleh lord. And kita boleh bunuh sesiapa sajalah yang ada. Kita akan buat ni lah. Ataupun rasanya buat ni lah bagus. Ini, okay. At least ada shield untuk survive. Actually dia masih kat bawah. Boleh ke? Boleh kot. Boleh kot. Okay, mantap. Leslie-nya guys, sini. Alah, dia freeze. Alam. Okay, menang. Alright. Petang sudah, selamat petang. Cuba explain sikit build critical. Critical lah. Kalau buat critical, damage dia berdasarkan critical.